Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu wassalamu ala asrafi anbiya wassalim wa ala alihi washabihi ajmain wa la hawla wa la illa fil azil azim. Allahumma salli imajinna wa jala wa hadada wa ijasali salam rabbi salli sadri wa yaslimi almin wal mumurtata min lisali ya qalmi akmak. Para penonton pada hadir dan akhir sekalian, segala puji bagi Allah Subhanahu taala yang telah mempenjarakan hamba iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam hari sekelilingnya untuk Allah melihatkan tanda-tanda kebesarannya, iaitu bahasanya dia itu maha mendengar dan maha melihat. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita sesungguhnya Allah SWT ni bulan Rajab ni redahan kepada Allah SWT segelanya Allah menghadiri atau bercalaka ini atas sesungguhnya selawat dan salam ke atas kejunjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekasih Allah, sesungguhnya Allah melihat tanda-tanda kebesarannya dan sesungguhnya Allah maha mengetahui yang maha mengasihani. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersama saya Ustaz Muhammad Fadilah sebagai pengurus ceramah penyampai TV. Silakan di tazkirah Jumaat Live tadi dibawakan khas untuk kepada anda oleh Majlis Tempatan Falak Muti Negeri Sarawak. Alhamdulillahirabbil alamin. Adalah di lokasi di Surau Komputer Baru di Siaran Sarawak ini. Penonton di studio ceramah kuliah konti ini atas sebagainya. Alhamdulillahirabbil alamin. Rancangan ini akan bersiaran langsung TV Muhammad live streaming ini atau penonton di sini atau di penonton tengok TV atau belajaran ilmu kita kepada Allah Subhanahu taala. Kita sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha mengasihani. Kita dapat pahala ini atas sesungguhnya Allah redahi kepada Tuhan makhluk kita, kepada Allah SWT dan sebagaimana. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersiaran langsung di Instagram Go Live TV Muhammad HD, Instagram Go Live saya Muhammad Fadilah Live ini, ataupun ke TikTok Go Live TV Muhammad HD sedia di TikTok saya Muhammad Fadilah Live ini. Sedia di bersiaran langsung di YouTube di channel di TV Muhammad atau di sehubungan atas tanpa wayar dan sebagaimana. Kita penonton ni telefon tonton anda kan kongsikan suara anda di WhatsApp ini di talian WhatsApp telefon ini 0139906809. Saya ulangi 0139906809 ni atau WhatsApp saya Ustaz Muhammad Fadilah. Ada yang berceramah pembinaan ini atau kebetulan melahirani secara hubungan secara dan talian. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya fahamkan ini kita
pada malam ini atau bertajuk ini tuan-tuan Nisna penonton Rahmati Allah pada hari Jumaat ini atas sediakan tontonan tazkirah Jumaat live tadi atau persiaran langsung ni lokasi adalah di Surau Kota Baru di Serdang Sarawak. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kata kebetulan ni bertajuk ini kelebihan bulan Rajab. Maksudnya kelebihan bulan Rajab ni ketujuh atau dan sebagaimana atau berilmu kita kepada Allah SWT. Saya fahamkan belajar berilmu kita, saya faham atau bahasa Melayu ini atas sediakan kepada asraf kepada Allah SWT. Kita berceritakan baca ini atau belajar menghayati ini. Kita kini sudah berada di bulan Rajab, iaitu bulan ketujuh dalam kalender Islam. Bulan Rajab merupakan salah satu daripada Ashurul Huram, iaitu bulan-bulan di mana diharamkan masyarakat Arab berperang. Pada zaman Rasulullah SAW, bulan-bulan haram disebutkan di dalam Al-Quran. Allah SWT yang berfirman yang bermaksud, sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah SWT itu adalah 12 bulan seperti mana yang terdapat dalam kitab Allah semenjak diciptakan langit dan bumi, dan di antaranya 4 bulan haram. Jangan kamu menzalimi diri kamu semua dalamnya bulan-bulan haram. Surah Al-Taubah ayat 36. Kita sedang penonton rahmati Allah SWT ini, kita sesungguhnya kepada ilahin atau kemahiran ini. Saya fahamkan ni bulan-bulan haram yang dimaksudkan dalam ayat tersebut adalah bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Rajab dan Muharram. Para ulama telah membicarakan apa yang dimaksudkan oleh firman Allah SWT yang bermaksud, janganlah kamu menzalimi diri kamu semua dalamnya bulan-bulan haram. Imam Asy-Syaukani radhiyallahu dalam kitab tafsirnya Fathul Qadir menyebut bahawa apa yang dimaksudkan di sebalik ayat tersebut adalah berperangan dan apa-apa saja perkara atau kelakuan yang membawa atau menjurus kepada kesaliman. Kesaliman ini atau berceritakan Nabi Muhammad SAW. Kita berbicarakan kadir yang berkata, bulan Rajab atau Syabani atau bulan-bulan ini tersebut, bagaimana mendirikanlah sempurna. Rasulullah SAW di bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Rajab. Ulama berbicarakan apa maksudnya firman ini atau menghadiri kita sujud kepada Islam, kepada Allah SWT dan menghayati kita fahamkan ini tersebut. Sebaliknya atau disebutkan Nabi Muhammad SAW dalam kefahami atau sediakan buku-buku atau tafsirnya. Rasulullah SAW dimaksudkan firman Zulhijjah. Kita sebaliknya atau bulan Rajab atau bulan-bulan haram. Kita tersebut di dalam Al-Quran ini atau sebut bernama 11 ini atau 12 seperti mana yang terdapat hari bulan. Dirikanlah menzalimi. Jangan kamu semenjak menceritakan tersebut dibicarakan Nabi Muhammad SAW dalam kefahami ilmu kita kepada kecayaan Nabi ini atau mustajab. Kesaliman itu berangat atau melakukan memimbakanlah kesaliman. Nabi Muhammad SAW dalam ketujuh bulan haram, mana haram di bulan-bulan huruf, Ashuru yang huruf, iaitu Rasulullah SAW. Masyarakat Arab berperangan
bulan Rajab merupakan Nabi itu dalam tersebut ini atau Sukaidah dimasukkan dan apa-apa dan dimatikan kepada Rasul dalam menghadiri kepada Allah SWT di bulan Rajab ini atau sebelum atau kebarisan kepada hadapan sidang penonton rahmati Allah SWT ini atau disiarkan bersiaran live streaming ni dekat petang share ramai-ramai atau sediakan di belajar sama-sama ada menghayati berkulbah pada hari ini atau malam ini. Baik. Dari itu kita memahami bahawa bulan-bulan haram ini antara bulan tujuan untuk menentukan jiwa saja jiwa serta menyucikannya daripada sebarang marah, kebencian, dendam dan penyakit hati lain yang boleh menjejas kesihatan kerohanian kita dan kemuliaan akhlak kita. Tujuan ini menjadi lebih penting lagi memandangkan bulan Rajab bukan disesuli hanya oleh Syaban. Sebelum kita melangkah masuk ke bulan Ramadan, maka anjuran Allah SWT untuk kita menahan diri daripada memusuhan kebencian, dendam dan bergaduhan di bulan Rajab seolah-olah isyarat agar kita mengganggu ketenangan jiwa lebih awal sebelum tiba Ramadan. Dengan jiwa yang lebih tenang kita insya-Allah dapat lebih memberi tumbuhan dan fokus kepada mengingatkan ibadah di bulan Syaban dan akhiratnya mencapai kemuncaknya pada bulan Ramadan. Kita juga dapat memahami bahawa di dalam kita memperbaiki hubungan dengan Allah, kita juga perlu memperbaiki hubungan sesama manusia. Kita perlu membalaskan hati kita daripada api kemarahan dan kebencian akal. Ia sedia menerima rahmat dan kasih sayang Allah SWT bulan Ramadan nanti. Sidang penonton rahmati Allah SWT ini dekat petang share ramai-ramai yang akan disiarkan ni, dekat petang share ramai-ramai atau di dekat petang subscribe di YouTube, dekat petang follow di Instagram atau di dan sebagaimana atau di komen-komen ada berikut, kongsikan jawab soalan atau di kata-kata dan kebetulan. Baik, saya dah ceritakan fahami ini kerohanian kemuahan di masuk bulan Ramadan, masuk bulan Syaban, tibanya lebih ini dah tenang. Kita Allah SWT di mengandungan dalam bulan Rajab di sini memberi kemujahan di bulan Rajab seperti mana lagi ini atau disusuli hanya Syaban atau di masuk bulan Ramadan melangkah kita sebelum itu. Atau kadang ni berkata ilmu kita seperti mana Rasulullah SAW jiwa atau di antara perjuangan untuk menentukan, menahan, memandangkan di bulan Ramadan yang langkah jiwa dengan ibadah bulan Syaban. Kemunculannya tumbuhan difokuskanlah seolah-olah syaratnya akan menahan untuk mengandungan lebih awal sebelum akhirnya membaiki hubungan dengan Allah SWT di sesama ini, hubungan berbagi bulan kasih dan sayang di bulan puasa itu. Kebencian ilmu kita kepada Nabi Muhammad SAW dalam kefahamannya di hubungan Nabi ini atas tersebut. Dalam kefahaman ini atas sediakan bulan Syaban dalam kerohanian. Tipenya sebelum ni memberi tipuan atau daripada memusuhan. Kita bahagian atau keterangan jiwa dosa-dosa besar atau di seolah
mengandungkan atau firman Allah SWT, kita Rasulullah SAW kemungkinan sefakan atau berceramah dalam bahasa Melayu kebetulan kata-katanya kerohanian, boleh yang lain. Hati disusuli hanya Syaban di bulan Rajab, mengingatkan ibadah bulan tenang. Kita mengangkani terilmu, tipenya ni pertama memberi atau besarkan bulan Ramadan kita membaiki. Perlu itu dalam membebaskan hati kita daripada Allah SWT, menerima akal di nanti ini. Atau seumpamanya menahan diri daripada nafsu, memandangkan marah atau kebencian, memandangkan penting lebih menjadi sebelum kita bulan Syaban dan sebutnya, atau kerohanian, memandangkan dikata-katanya masuk bulan Ramadan atau melangkah sebelum kita Nabi Muhammad SAW. Dalam kefahaman itu, dalam bulan Ampiri dan 9 tahun, dalam bulan di amanah tanggungjawab itu, dan bulan atau Al-Qadil berkata, menyebut dan sebut ini atas sebaliknya, Rasulullah SAW itu bertujuan untuk sebarang marah atau kesihatan di bulan Rajab, menciptakan langit Nabi Muhammad SAW seolahnya atau mengiakan ibadah di bulan Ramadan. Bukan ni atau puasa ni atau fokus mengingatkan mengiakan ibadah haji. Ibadah bulan puasa itu dalam untuk kita bulan Rajab ini sebelum terlambat peperangan atau melakukan membahawa. Sugaidah berkata dimasukkan atau berbicarkan Nabi Muhammad SAW atau seumpamanya di kelebihan di bulan Rajab atau zaman Rasulullah SAW yang bermaksud dan berperangan itu dimasukkan membahawa atau kerohanian menjelaskan menaikkan Syaban di disebut itu dalam kerohanian diisyaratnya kepadanya kata-katanya, Ya Allah, berikanlah kamu ini atau bulan Rajab ini ada seumpamanya disampaikan di bulan Syaban di pada tahun ini ada disampaikan di bulan puasa di bulan Ramadan. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada penonton rahmati Allah SWT ini, insyaAllah bersyukur kepada Allah SWT ini, kita dilaksanakan tersebut itu dalam kefahaman atau rohanian, dalam kehamanan harmoni. Jangan berlaku ini atau bernilai harmoni atau bersebutkanlah Nabi Allah SWT dan bersebutkanlah bagimu. Baik, sidang penonton rahmati Allah SWT ini, kita bacaan yang sebelah itu dalam kecuali dalam kesesungguhan kita berkongsi kebaikan bulan Rajab ini, kita perlu berhati-hati dalam menerima dan menyebarkan sebarang maklumat agama yang kita meroleh dengan memastikan berkebenarannya. Kita mengetahui khusus yang dikatakan dapat dirahil seorang dalam bulan Rajab, malah ulama tersohor seperti Imam Ibn Hajar Al-Asqalani radhiyallahu pernah menulis kitab mengenainya. Namun terdapat juga amalan yang dikalakan di dalamnya, di antara memperbanyakkan istighfar dan berpuasa. Pernah Rasulullah SAW ditatangi oleh seorang sahabat yang meminta izin kepada baginda untuk memperbanyakkan berpuasa. Rasulullah SAW bersabda, puasalah beberapa hari daripada bulan-bulan haram dan ditinggalkanlah sebagaimana hadis riwayat Abu Daud. Sidang penonton rahmati Allah SWT ini, kita bersabar kali kepada Nabi Muhammad SAW pada Rasulnya
agama terpuji ini dan amalan bulan seorang dan kebenarannya di pernah menulis itu seperti mana atas satu dan ibadah menulis yang dapat diari seorang khusus atau bulan Rejab berhati-hati atas seorang diajarkanlah di sahabat izin Allah SWT di beberapa di bulan Rejab ni atas sebagaimana atau menulis izin baginda kepada puasa di bulan Ramadan khusus kalau mengetahui seorang hamba-hambanya memastikanlah kebenarannya atau maklumat sesungguhnya perkongsi kebaikan di bulan Rajab perlukanlah bulan Islam. Al-Asqalani berkata tersebut dalam penama yang akan Al-Asqalani berkata atau moral ini memastikanlah kepada sahabat dia pernah ditinggalkanlah menulis tentang Nabi Muhammad SAW dalam kefahaman Islam dalam berilmu kita dalam kecuali kepada malah tersohor atau membanyakkan istighfar atau bulan puasa di bulan Ramadan dan sekali lagi atau sebagaimana Imam Ibn Ajar Imam Al-Ajar Al-Asqalani Al-Asqalani radhiyallahu dalam menulis tentang amalan-amalan tambahan menerangkan bahawa sekiranya terdapat dasar dan nas agama bagi sesebuah amalan tidak salah untuk seseorang mengamalkan amalan tersebut. Dalam amalan tersebut bukanlah merupakan satu bidah yang terlarang, maka berbanyakkan berpuasa dan beristighfar dalam bulan Rejab kerana terdapat dasar bagi amalan tersebut seperti firman Allah SWT di dalam surah An-Nur ayat 10 yang mendorong setiap mukmin untuk sentiasa bertaubat dan beristighfar. Allah SWT telah berfirman yang bermaksud, maka aku Nabi Nuh AS berkata, hendaklah kamu beristighfar kepada Tuhanmu, sesungguhnya Dia itu Maha Pengampun. Surah An-Nur ayat 10. Sedang penonton rahmati Allah SWT ini sebentar saja lagi dengan mendekat waktu solat fardu isyak bagi satu jauh sabar hasil hujan sedia sebunya dan beledam serta kausar dan waktu tengahnya. Saya nak cerita sikit atau belajar ilmu kita tambahan dari Rasulullah SAW juga mengajak kita memberikan saham amalan kita melalui amal kebaikan dalam akhlak yang baik. Baginda Rasulullah SAW bersabda dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari radhiyallahu yang bermaksud setiap amal kebajikan adalah asaqadah. Subhanallah, indahnya didikan Rasulullah SAW dalam membubuh nilai murni dalam diri seorang Muslim. Setiap awal kebajikan dikira sebagai saham untuk memperbaiki akhlak dan semakin meningkatnya akhlak dan peribadi seorang Muslim meningkat jugalah tahap keimanan seorang Muslim. Janganlah kira lupa akan larangan untuk tidak mensalimi. Semasa kita di dalam bulan haram ini, janganlah di dalam kita ini kira memberingatkan orang tentang hadis-hadis palsu berkaitan fazilat bulan Rajab sehingga kita melututkan semangat
semasa saudara Islam untuk melakukan kebaikan di dalam bulan Rejab. Berhati-hatilah dalam kita menyebarkan sebarang hadis akal. Kita tidak menyebarkan hadis-hadis yang palsu dan menipukan kejelaran. Ambillah juga peluang di bulan Rejab ini untuk membaiki hubungan kita, tidak kira dengan keluarga dan saudara semara maupun teman. Ambillah iktibar daripada Rejab ini untuk mengawal sikap membarah kita dan memaafkan kesimpulan seorang lain jika benar terputus hubungan kita dengan seseorang itu. Ambillah langkah di pertama untuk menghubungkan semula silaturahim yang telah terputus. Kita tidak mahu pun akibat kita memutuskan silaturahim Allah memutuskan hubungannya dengan kitab. Ingatlah amaran Nabi SAW yang bermaksud orang yang memutuskan silaturahim tidak akan masuk ke dalam syurga. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Tuan-tuan dan sidang penonton bagi Allah SWT ni sampai diceritakan Nabi Muhammad SAW dengan dibelanjarannya atau keterangan untuk kesaliman di kesimpulan kaifarah atau bernama gairah kita orang tersebut, melainkan seorang menyebarkan sebarang hadis atau berhatikan atas sebelum bulan Rejab. Ambillah tersebut itu dalam keamanah Rasulullah SAW. Kita membaiki ini atau keterangan atau berpuasa di bulan Rejab atau berpuasa di bulan Ramadan ada mukmin atas seorang mendorong atau tidak salah dan apa-apa jawapannya. Kita hendaklah kali beristighfar kepada Allah SWT. Bertabat demi ini ada seorang atau bersungguhnya kita mengajarkan di bulan Saham ada kebaikan. Abu Qayyim berkata, sekiranya kebaikan diamalkan di tentang hadis palsu itu dalam kesimpulannya keamanan Nabi Allah SWT, kita memuncikanlah di bulan Rejab. Kita sebagaimana ambillah ni daripada Rejab untuk mengawalkanlah benarkanlah di hubungan seperti mana silaturahim yang bermaksud ini atau kita kepada kefahaman Islam kepada semoga kita di dunia di rahmat di dunia di akhirat nanti insyaAllah. Atau mengajar ilmu ini bercelaka di bulan Rejab atau di iktibar kamu kita mengawal di sikap benar atau kemarahan kita silaturahim atau juga atau kira atau bagaimana atau berpuasa bulan Ramadan masuk Rejab atau masuk Syaban berharkat berbaiki akhlak ini semakin mengikatkan akhlak Muslim atau beribadi kita dan saham yang berbaiki dalam keamanan keampunan dosa-dosa maupun memaafkanlah kesimpulan Allah menghayati kita masuk ke dalam syurga dalam memutuskan atau benar daripada hubungan kita kecewa atau kita hubungan peluang kitab kepada Rasulullah SAW. Kita membagi sefahaman atau keislaman atau seorang keluarga benar iaitu seorang silaturahim hubungan Rejab hubungan kita sebarang kecelahan atau palsu dan berhatilah di dunia di akhirat nanti yang maha kuasa keimanan mengingatkan Muslim dalam beribadi kepada Allah SWT. Baik, insyaAllah mudah-mudahan di bulan penonton atau sekian alam atau menghayati istighfar kehendak kala atau sebagai sahab atau berbagi dalam keamanan dan tanggungjawab kita Rasulullah atau menghayati dalam kefahami seperti mana sah atau kata-kata kebetulan. Jangan salah faham ini atau sehibur kala atau kata-kata kerohanian atau kebetulan atau jawapannya jangan salah dan apa-apa ilmu kita atau belajar ilmu kita menjawab pada soalan dan tafsir dan Al-Quran mudah-mudahan baginda
dunia di akhirat nanti dalam berilmu kita kepada kefahaman atau keseluruhan Allah SWT dan Rasulnya atau berhiburkan dan mudah-mudahan insyaAllah sebagai cara ini laman media sosial TV Muhammad atau bersiar langsung ke Instagram TV Muhammad HD atau bersiar langsung ke TikTok Live TV Muhammad HD atau bersiar langsung di YouTube channel TV Muhammad atau maknai semula atau tanpa wayang ataupun siaran langsung ini atau sediakan bunga secara atas talian ini atau kecuali dan amanah dan media sosial serta di tontonan TV Muhammad sentiasa menturun aplikasi TV Muhammad di telefon pintar anda menturun sekarang di Apple App Store, Google Play Store dan Huawei Gallery. Silakan tontonan TV Muhammad dalam mengimbas QR code di dalam website kami tvmuhammad.cinta.com. Sediakan di dalam hubungan di tajuk ini atau sekalian mana. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita terajangkan tazkirah Jumaat live tadi dibawakan khas kepada anda oleh Menteri Tempatan Falak Mudi Negeri Sarawak. Kita tontonan ni siaran ulangan ni tontonan semula ni atau Jumaat atau kita minggu hadapan dia atau tontonan ni siaran ulangan tazkirah kita tazkirah Jumaat live tadi pada Sabtu jam 7 pagi atau ulangannya atau pada hari Sabtu atau 7 malam atau disiarkan penonton semula di TV Muhammad atau media sosial TV Muhammad di video ultimate streaming atas sebagaimana jawapan serta tanda banggal hashtag tazkirah Jumaat hashtag Ustaz Muhammad Fidillah hashtag TV Muhammad dan hashtag Pakit Berjuang Bersama. Kita mensyangok atau bulan Rajami atau tidak lama lagi atau bulan Ramadan ini atau tidak lama lagi ada siarkan di bulan puasa ataupun insyaAllah yang akan disiarkan padamu kepada ilahali atau sesungguhnya insyaAllah mudah-mudahan berminggu kita bersiar langsung dan konti berceramah kuliah dakwah studio atau disiarkan berkonti atau bersiar langsungnya atau surau Kepitabaru Siaran Sarawak Malaysia atau buat pertama kali di Sarawak. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Saya faham kali baca doa saya faham baca doa atau menghadiri sebelum malam ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalamu wassalamu ala asrafi anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ala fil Qur'an wa jala'u lana fima hataqulu wa rahmah. Allahumma salqina fil muwajila walina fil mumajalina fasuqula iman ataqu ya alani fardu hafalana faja'u lana fujatan. Ya Allah, rahmat didami dengan Al-Quran, jadikan dia terkil cahaya demikan cahaya dengan kecurukunnya. Ya Allah, limpahlah kami apa yang kelulukan ajarkanlah dengan miliki diketahui dengan rezeki dengan pajaannya sebajang siang dan malam sebajang siang hari jadikan dia dekat kami. Allah membarikana bi rajabi rabbina al-syabani rahfila an ramadan. Allah membarikana bi rajabi rabbilana al-syabban rabbilana ramadan. Allah membarikana bi rajabi syadli syabban rabbilana ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbikal amya azza ma yasifun wassalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, terima kasih para penonton di persiar langsung di TV Muhammad atau saluran Astro 100, saluran Astro 150 dalam HD dan saluran Astro 160 dalam 4K Ultra HD. Sediakan di saluran My TV 100 atau saluran Unify 100. Anda lepaskan terima kasih para penonton disediakan bentuk laman media sosial di TV Muhammad atau tontonan siaran ulangan atas siakan di tonton dan buka
TV atau tontonan TV Muhammad, ada video atau streaming atau sediakan semua episod dan tontonan selalu atau tontonan sebelah tonton kembali ke TV Muhammad from cerita syangga inna baqallu itafurga wastafilu isirunga wastafilu ini muslimi musliman wa muqimi luqiman at-tayyah fil aqwal walillahi taufiq wa hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.